Gimana bunyi dinosaurus? Gimana bunyi ayam? Petang, petang, petang. Bunyi cicak? Bunyi ular? Kalau bunyinya kucing? Miau. Anjing? Apa? Apalagi ya? Apa? Burung? Iya. Iya. Kalau kodok? Babi? Bunyinya apa lagi ya? Apa? Sapi? Mau. Singa? Harimau? Mama duduk di sini. Oke. Boleh? Oke. Apa lagi? Bunyi apa lagi ya? Buaya? Buaya. Mama. Bunyi buaya gimana? Mau duduk. Mau duduk. Oh gitu kok. Bunyi buaya gimana?